Stesen berikutnya, Masjid Jami. Stesen pertukaran ke LRT laluan Kelana Jaya. Next station, Masjid Jami. Interchange station to LRT Kelana Jaya 9. Thank you.
Stesen berikutnya, PWTC. Next station, PWTC. Titiwangsa, stesen pertukaran ke laluan monorail KL. Next station, Titiwangsa, interchange station to KL monorail line. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelindung muka semasa berada di stesen dan di dalam kereta. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Station Titiwangsa,